Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah ala jami'i ni'amillah. Alhamdulillah syukran liqani bi jalalillah wa jamalillah wa kamalillah wa kibriyaillah wa azamatillah wa qudratillah wa sultanina daimaini bidawamina baqina baqinna في حتى نفس عدد ما شاء الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Rajimah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah malam ini dapat bersama dalam kuliah maghrib. Sebelum itu saya nak mengingatkan diri saya dan para jemaah sekalian tentang apa yang berlaku di Palestin, di Gaza sekarang. Tentang hadis Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari, ini hadis sahih, tentang perumpamaan orang-orang yang beriman itu. Artinya orang yang beriman, masalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadin wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sairul jasad bis-sar wal hamma. Rawal Bukhari. Rasulullah SAW bermaksud perumpamaan orang yang beriman itu. Jadi hadis itu mengingatkan tentang sifat orang yang beriman, yang benar-benar beriman. Perumpamaan mereka dalam tawaddihim, kasih sayang mereka, wa tarahumihim, rahmat dan ta'atuf mereka, mahabbah mereka. Sebenarnya tiga perkataan itu lebih kurang sama makna. Semua sebagian ulama membezakan sedikit-sedikit. Tawaddihim itu yaitu pada memberikan bantuan, pertolongan, hadiah dan sebagainya pada saudara-saudaranya beriman yang lain. Itu kasih sayang terhadap mereka seperti satu jasad. Seumpama jasad yang satu, yang bila mana jasad itu ditimpa oleh kesakitan, mengadu sakit, tada'anu sairul jasad, lalu semua jasad itu akan merasa kesakitan. Itulah perumpamaan umat Islam, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kena merasai apa yang dirasai oleh mereka. Mungkin kita tak boleh pergi ke sana, tapi banyak cara kita boleh lakukan dengan doa yang berterusan, memberikan bantuan. Dan sekarang derma untuk Palestin sedang pun dilancarkan. Pergilah semampu yang kita boleh pergi, insya-Allah. Kita tergolong dalam orang-orang yang beriman disebut oleh Rasulullah SAW itu. Ya, mereka umat yang diberitahu oleh Rasulullah SAW bahawa mereka lah yang akan mencapai kemenangan. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin al-haq 'ala al-haq. La yadurruhum man khazalahum hatta ya'ti amrullah. Akan sentiasa satu golongan, satu kumpulan manusia yang akan berada di atas kemenangan. Mereka tidak diberi mudarat oleh orang yang tidak membantu mereka. Orang yang tidak menolong mereka itu tidak memberi mudarat kepada mereka. Hinggalah datang urusan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain yang
yang diriwayat oleh Abdullah menceritakan, itu Abdullah anak Imam Ahmad, yang menceritakan tentang bahawa dia mendapati suatu tulisan ayahnya yang diriwayat daripada Abi Umamah, menyebutkan tentang siapa golongan itu, siapa golongan yang Rasulullah katakan bahawa mereka pasti akan menang, akan berada atas kemenangan, atas hak, dan pasti akan menang insya-Allah. Dalam hadis itu, yang hadis yang baik, yang hasan, disebutkan bahawa aina hum, bila ditanya di mana mereka, iaitu golongan yang disebut SAW itu hum bi Baitul Maqdis, mereka di Baitul Maqdis, yakni Masjid Aqsa. Itu jelas bahawa mereka yang berada di sana insya-Allah pasti akan mencapai kemenangan akhirnya. Cuma kita sebagai umat Islam di mana sahaja perlu memberikan sokongan, solidariti dalam berbagai bentuk insya-Allah, dan akan sampai masanya insya-Allah akan diberikan kemenangan kepada mereka. Itu beberapa peringatan untuk diri saya dan para jemaah sekalian. Kita tengok pada kitab kita, iaitu kata hikmah yang 149. Kata hikmah yang ke-149 tak silap saya. Kalau apa ni pun tak apa, kalau ulang pun. Laula zuhuruhu fil mukawwanat ma waqa 'alayha wujudu ibsar, law zaharat sifatuhu id mahallat mukawwanatuhu. Maksudnya, andaikan Allah tidak zahir pada benda-benda alam ini tidak menzahirkannya, azhara, karena bagaimana disebutkan dulu bahawa alam ini zulmah, alam adalah kegelapan, dengan maksud ketiadaan. Itu dipandang dari sudut hakikatnya. Jadi Allah lah yang menzahirkannya. Jadi apa yang kita lihat sekeliling kita, apa juga bentuknya, yang besar yang kecil, di atas dan di bawah, di langit, matahari, bulan, bintang-bintang, yang berada di bumi, pokok-pokok, gunung ganang, sungai, mata air dan sebagainya, dan semua hayawan-hayawan yang melata, itu juga hidupan laut. Semuanya itu sebenarnya bercakap secara batinnya dilihat, ya. Hakikatnya mereka bercakap apa dia? Bahwa aku adalah, ini kami semua adalah tanda, adalah dalil tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, tentang kewujudan Allah Subhanahu wa taala, tentang segala sifat kamalat Allah Subhanahu wa taala. Itu sebenarnya yang terbisik, ya. Apabila kita melihat makhluk ini dengan mata hati. Dan itulah juga maksud firman Allah Subhanahu wa taala, fa inama tuwallu fatham wajhullah. Di mana saja kamu berpaling, kamu melihat,
kiri kanan atas bawah depan belakang, maka kamu akan melihat di sana fathamma wajhullah, maka di sana kamu akan melihat wajah Allah, yang zat Allah Subhanahu wa taala. Melihat bukan dengan mata kepala, tapi melihat dengan mata hati. Ini yang diungkapkan oleh Ibn Athaillah Sekandari dalam kata hikmah ini, mengingatkan kembali, walaupun dulu dia telah sebut, kemudian diingatkan kembali, karena perkara ini sebenarnya penting dalam kita menjalani hidup ini sebagai seorang, supaya menjadi seorang yang benar-benar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi seolah-olah alam ini adalah cermin pada kewujudan, kepada segala sifat kamalan Allah Subhanahu wa taala. Jangan melihat alam ciptaan ini, maka sepatutnya orang beriman nampak Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang berkata, aku tengok kiri kanan atas bawah, langit bumi aku tengok, tak ada apa pun, tak ada pun pada aku melihat perkara-perkara itu, apa yang kau sebut biasa ya. Mungkin ada orang yang bercakap macam tu. Orang ini dia sedang menanggung penderitaan, menanggung salah satu dari dua perkara. Satu, kerana mata hatinya buta. La ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Bukan mata kepala mereka yang buta, tetapi mata hati mereka yang ada di dalam dada mereka, kata Allah. Itu pertama. Jadi salah satu pertamanya kerana mata hatinya buta. Na'udzubillah min dzalik. Sebab itu dia bercakap macam tu. Dan ramai juga yang kita ketahui ya, mereka berkata demikian. Tak nampak apa pun, biasa je. Langit bumi matahari semua biasa je, tak ada apa-apa pun. Itu salah satu. Yang kedua, dia dilontar oleh sifat dekilnya. Karena dekilnya dilontar ke dalam penjara takabur. Artinya dia bersikap ada takabur dalam dirinya. Na'udzubillah min dzalik. Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq. Aku akan palingkan, kata Allah. Artinya tidak memberi pengajaran apa-apa. Aku akan palingkan daripada ayat-ayatku. Dalam konteks ini ayat-ayatnya makruh, ayat-ayat yang manzurah juga. Ayat-ayat yang dibaca yang makruah dan ayat-ayat yang dilihat. Kerana ayat itu maknanya tanda. Jadi Allah sebut, aku akan palingkan ayat-ayatku daripada orang yang ada sifat takabur dalam dirinya tanpa kebenaran. Sombong, bongkak, merasa diri lebih utama, lebih baik dari semua orang lain, dari orang lain. Jadi sama ada menderita salah satu atau sedang menderita kedua-dua penyakit ini, maka itu tidak akan mampu
dia tidak akan mampu melihat hatta dalam dirinya sendiri pun. Udah dia merasai sendiri pun perkara-perkara itu, tapi dia tidak mampu untuk melihat Allah, untuk melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang ada di sekeliling dia. Yang yang nak di highlight yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara ringkas dalam bahagian yang pertama itu, dalam rangka yang pertama, laula zuhuruhu fil mukawwanat ma waqa 'alaiha wujudi besar. Andai kata Allah tidak zahir pada alam ini, tidak mungkin adanya penglihatan padanya. Ini tak ada alam ni. Ma waqa 'alaiha wujudi besar, tak akan berlaku penglihatan padanya. Ini pada alam, dengan maksud tak akan ada alam ini. Jadi ada alam ini kerana Allah yang menzahirkan, yang menerangi, yang mengeluarkan dia daripada kegelapan. Semua, besar kecil, seluruhnya Allah adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah khaliqu kulli syai'. Allah dialah pencipta tiap-tiap sesuatu. Semuanya adalah bergantung di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, penciptaan Allah. Itu akidah. Tak ada sesuatu yang terlepas. Baik itu dalam akidah kita belajar. Siapa yang berkeyakinan mengatakan bahawa ada selain daripada Allah, yang tidak memerlukan Allah, yang jadi sendiri, yang nature umpamanya, tidak ada pencipta, kafir, ijma' ulama, keluar daripada Islam. Kerana itu telah mengingkari maksud uluhiyah, ketuhanan Allah. Dan ketuhanan Allah itu maksudnya istighna an kulli ma siwa wa iftiqar kulli ma siwa ilaihi, yaitu Allah kaya, tak memerlukan dari tiap-tiap sesuatu selain dia. Dia tak perlu pada siapa, dan semua yang lain memerlukan dia. Itu makna uluhiyah Allah Subhanahu wa taala, ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita berkeyakinan bahawa ada sesuatu yang terkeluar daripada itu, yang tidak di bawah penciptaan Allah, maka tergolong dalam itu. Cuma kadang-kadang apa yang berlaku, prasangka, waham, itu sebagaimana disebut dalam kata hikmah yang lepas. Kita rasa ada juga, kita rasa kita buat, kita apakah itu salah? Salah. Tetapi tidaklah sampai terkeluar daripada Islam, ya. Tapi itu suatu kesalahan. Jadi itulah yang nak dibina, supaya kita sentiasa ingat bahawa semuanya adalah di bawah penciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada yang berlaku tanpa. Lebih-lebih lagi perbuatan kita, lebih-lebih lagi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah yang menjadikan kamu dan apa yang kamu amal, yang kamu buat, yang kamu lakukan, itu adalah dari ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu penting sebenarnya. Semua itu penting bagi dalam kita melakukan amal, nak menjadikan kita seorang hamba Allah yang benar-benar bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak kita bimbang, takut tergolong sebagaimana di firman Allah Subhanahu wa taala, wa may yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Tidak beriman kebanyakan mereka kepada Allah, melainkan dalam masa yang sama masih menyekutukan Allah, walaupun penyekutuan yang tersembunyi, yang kecil, tapi dosanya tetap besar. Jadi itulah yang perlu sering diperingat diri kita sendiri, insyaAllah. Kemudian yang kedua itu
لو ظهرت صفاته اضمحلت مكوناته. Andai Allah menzahirkan sifatnya, dizahir sifat dia, ditunjuk, pasti lenyap alam benda ini, pasti hancur luluh alam benda ini. Sebab tak boleh Allah Subhanahu Wa Taala keagungan zatnya akan terbakar seluruhnya, sebagaimana dalam hadis Rasulullah SAW yang sahih diriwayat oleh Muslim. Sabda Rasulullah SAW, hijabuhun nur awin nar, lau kasyafahu la ahraqat subhat wajhihi mantaha ilai basaru min khalqi. Rawah Muslim. Hijabnya adalah nur Allah Subhanahu Wa Taala itu. Mana Allah Taala itu nur. An-nur as-samawati wal ard, nur as-samawati wal ard. Cahaya. Awin nar, atau an-nar, atau api. Itu riwayat yang lain. Hijab Allah itu cahaya ataupun api, mengikut riwayat yang lain. Kalau ia bukakan, nescaya membakar subhat wajhi, keagungan zat Allah itu. Seluruh yang ada dari makhluknya ini, seluruhnya akan terbakar, akan hancur. Diriwayatkan tentang kisah Nabi Musa AS itu, yang dia nak lihat Allah. Hari ini anzur ilaik qala lan tarani walakin anzur ila al-jabali. Ketika Nabi Musa berkata kepada Allah, perlihatkan dirimu kepadaku. Lalu Allah kata, kau tak boleh lihat aku, sehingga engkau lihat dulu, walakin anzur ila al-jabal, lihat dulu kepada bukit itu. Kalau bukit itu tetap tak bergoncang, kau boleh lihat aku. Falamma tajalla rabbul jabal ja'ala dakkan wa khara Musa sa'iqa. Dan apabila Allah tajalli, arti menzahirkan kepada bukit itu, maka jadilah bukit itu dakkan, pecah. Mengikut riwayat, ia hanya sekadar ujung kuku. Jadi itu hanya sekadar ujung kuku sahaja, hancur bukit Tursina itu. Jadi itu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau ada orang tanya kenapa tak tunjuk ya Allah, kan senang. Jadi itu hakikatnya, bahwa Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh dilihat di dunia, melainkan Rasulullah SAW. Tak mampu, kita tidak mampu untuk melihat Nabi Musa yang sangat gagah pun pensan, tak mampu untuk melihat Allah. Adapun di akhirat nanti, insya-Allah kita dijadikan kembali dan diberikan kekuatan khas. Artinya telah diberikan kekuatan-kekuatan, antaranya kekuatan melihat. Sebab di sana pun berbeza, berbeza kekuatan yang Allah Ta'ala berikan di akhirat. Kan hukum fisiknya juga berbeza. Bagi orang beriman, dia diberikan kekuatan untuk melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang tidak mampu dilihatnya di dunia. Nanti disebut dalam ayat Al-Quran, dan pada hadis yang sahih banyak. Wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Dan beberapa muka pada hari itu nadhirah, bercahaya-cahaya, karena melihat kepada Tuhan mereka. Dan itu telah diberi kekuatan khas oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu juga orang-orang kafir. Orang kafir juga diberikan kekuatan, ya, dalam bentuk apa? Dalam bentuk siksaan, menahan siksaan. Mereka tak mati dah. Mereka diberikan kekuatan khas untuk menanggung itu.
Kullama nadidat julurum baddalnahum juludan ghairaha liyasuqul azab. Setiap kali kulit mereka terbakar, Allah ganti yang lain. Setiap kali kulit terbakar, Allah ganti yang lain. Kulit neraka ni tebal. Ikut rakyat sampai berapa? 3 kaki ke apa? Tebal kulit mereka, sengaja dijadikan tebal untuk mereka merasa azab Allah. Karena rupanya di kulit inilah adanya pain receptor. Berdasarkan hadis itu, yang tu baru dapat orang ada lisan baru dapat rupanya pain receptor ni pada kulit, penerima rasa sakit. Kulit ni kalau tak ada tak sakit dah. Jadi sebab itu Allah ganti, bila habis kulit terbakar ganti, liyazuqul azab, supaya mereka merasakan azab. Jadi Allah beri kekuatan, tak macam di dunia kalau terbakar habis matilah. Tapi di akhirat tak matilah, mereka tidak lagi mati, mereka akan terus menanggung itu. Itu mana suatu kekuatan yang sangat besar yang Allah jadikan. Jadi berbagai-bagai keadaan yang di sana, kekuatan-kekuatan yang berbeza yang diperlukan Allah jadikan pada mereka. Jadi bagi orang beriman antaranya kekuatan untuk melihat Allah Subhanahu wa taala. Dalam ini artinya Allah bertajalli pada bukit dan curah lenyap bukit itu sedang Nabi Musa jatuh pingsan. Bawah itu sabda Rasulullah SAW yang saya bacakan tadi, hijab Allah itu berupa cahaya. Andai akan dibuka pasti akan terbakar segala sesuatu yang menghadapinya. Itu hijab itu diri Allah Subhanahu wa taala itu cahaya. Jadi itu. Dulu kita ada sebut al-haqqu laisa bimahjubin. Al-haq Allah Subhanahu wa taala tidak boleh dihijab. Itu maksudnya makhluk. Makhluk tidak boleh menghijab Allah. Tak boleh mendinding Allah. Itu yang kita bincang dulu. Jadi ini juga ada hubungannya. Kita sekarang terhijab dengan makhluk. Terhijab mana terdinding. Kita terdinding dengan makhluk. Itu pelik. Sedangkan Allah tak boleh didinding oleh makhluk. Pasal apa? Pasal makhluk itu dia yang buat. Macam mana benda yang dia buat? Benda itu pula yang menjadi dinding kepada dia. Maknanya benda itu lebih kuat daripada dia lah. Makhluk itu lebih besar, lebih berkuasa daripada dia sehingga boleh mendinding dia. Jadi al-haqqu laysa bimahjub, innamal mahjub anta, kata Ibn Athaillah. Allah tidak boleh dihijab, tidak boleh didinding. Hanya yang terhijab adalah kamu. Kita yang terhijab, bukan Allah. Perumpamaan yang dibagi dulu misalnya umpama matahari yang ada. Tapi matahari kita tak boleh lihat. Bulan lah. Bulan misalnya di waktu malam, bulan purnama. Kita lihat bulan dan nampak bulan. Okey, itu makna kita tidak ada hijab. Tapi kalau kita lihat, kita tak nampak. Sedangkan di bulan itu terang. Tak ada awan, tak ada apa yang melindunginya. Tapi kita tak nampak. Maka siapa yang bermasalah? Bermasalah adalah kita. Tapi kalau dikatakan bahawa kita okey, tapi di bulan ada awan, mendung dan sebagainya, maka tak dapat dilihat bulan. Maka siapa yang terhijab? Bulan. Okay, dalam contoh itu Allah Subhanahu wa taala dia tidak boleh dihijab. Artinya tak boleh dilinding oleh siapa pun. Macam bulan tadi dilinding oleh awan, tak boleh. Tidak mungkin boleh, sebab itu semua makhluk dia. Jadi kesnya iaitulah yang pertama tadi, kita yang terhijab. Mata kita barangkali sakit, itu sebagai contoh fizikal. Mata kita barangkali sakit, mata kita menghadapi berbagai-bagai masalah, maka kita tak nampak bulan. Jadi yang bermasalah kita, bukan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita tidak dapat melihat Allah dengan mata hati di dunia ini, maka cepat-cepat cari penyelesaiannya. Masalahnya kita, bukan Allah.
perbetulkan, perbaiki. Apa sebabnya? Apakah sebagaimana yang disebutkan tadi, kerana ada takabur, aina, degil dalam diri kita, atau berbagai-bagai penyakit hati yang banyak itu yang bersarang dalam hati kita. Cepat-cepat, sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man kana fi hazihi a'ma wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Barang siapa yang buta di dunia, buta itu maksudnya buta mata hati. Barang siapa buta di dunia, maka dia di akhirat akan buta dan lebih sesat jalannya. Artinya kalau tak nampak Allah dengan mata hatinya, tak nampak kewujudan Allah, tak nampak kekuasaan Allah, tak nampak segala sifat-sifat kesempurnaan Allah di dunia ini, dia di akhirat buta. Na'udzubillah min dzalik. Malah akan lebih sesat daripada itu. Sebab itu kalau sebagaimana yang disebutkan tadi, mungkin nampak, kadang-kadang tak apa nampak. Itu pun masalah. Artinya kadang-kadang nampak, kadang-kadang tak nampak, kadang-kadang nampak, kadang-kadang tak nampak. Itu juga bermasalah. Yang kita hendak insya-Allah terus memohon pertolongan Allah setiap masa dan ketika kita nampak dengan mata hati kita Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang nak diperingat oleh Ibn Athaillah Sekandari dalam 149-nya. Kemudian yang berikut, azhara kulli syai'in li anna al-batin wa tawwa wujuda kulli syai'in li annahu zahir. Tentang yang tadi itu, tentang Allah Subhanahu wa taala yang mengadakan seluruh yang apa yang kita lihat itu, sebenarnya banyak ayat-ayat Al-Quran juga supaya kita mengingat, supaya kita melihat apa yang ada sekeliling kita yang sebenarnya merupakan rahmat Allah Subhanahu wa taala, belas kasihan Allah Subhanahu wa taala sebenarnya, besar kecil apa yang ada sekeliling kita itu. Misalnya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Rum, "Fanzur ila asari rahmatillah kaifa yuhyil arda ba'da mautiha inna dzalika lamuhyil mauta wa 'ala kulli syai'in qadir." Lihatlah, unzur. Nazarani dia lebih kepada maksud dengan mata hati. Tengok dengan mata, masuk ke dalam hati. Itu makna unsur itu. Dia lebih kepada itu. Lihatlah kepada kesan-kesan rahmat Allah, kesan-kesan kasih sayang Allah. Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, bagaimana Allah menghidupkan bumi selepas matinya. Ini dengan menurunkan hujan. Yang demikian itu la muhyil mauta. Yang demikian itu Allah yang berbuat demikian, la muhyil mauta, benar-benar akan menghidupkan orang yang mati. Wa 'ala kulli syai'in qadir, dia amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Surah Ar-Rum ayat 50. Bagaimana dalam ayat ini Allah mengingatkan kita tentang dua kesan, sifat rahmat dan sifat qudrah, sifat kasih sayang Allah dan sifat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa untuk melakukan apa saja yang dia mahu. Kemudian ayat dalam suatu Rum juga mengingatkan tentang kejadian kita. Firman Allah Subhanahu wa taala, Allahu allazi khalaqakum min dha'fin summa min ba'di dha'fin quwwah summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwal alimul qadir. Ayat 54. Allah yang menjadikan kamu daripada lemah
artinya masuk dalam janin, keluar semua dalam keadaan yang lemah, yang tak mampu melakukan apa-apa pun. Semajana min ba'di quwwatin min ba'di dha'fin quwwah. Kemudian dia menjadikan kamu selepas lemah itu kuat. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun beransur secara tadarruj, secara berperingkat-peringkat, sehinggalah remaja jadi kuat. Semajana min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah. Dan kemudian daripada itu sepah jadi kuat, umur remaja 30-40 tahun kuat, terentang tengah apa ni, kemudian dia jadikan kamu lemah. Dia kena ingat tu, jangan masa remaja tengah apa ni tak ingat. Kamu akan sampai juga masanya, akan sampai masanya kamu akan lemah dengan berbagai-bagai penyakit atau sebagainya. Untuk secara tabi'i begitulah. Itu semua adalah tanda-tanda kekuasaan Allah. Dan di situ juga boleh dilihat tentang tanda-tanda kewujudan Allah, yaitu apa yang disebut at-taghayyur. At-taghayyur ni antara tanda kewujudan Allah, yaitu perubahan. Taghayyur itu makna perubahan. Perubahan-perubahan yang berlaku di sekeliling kita, dalam diri kita, semua yang ada itu tanda kewujudan Allah sebenarnya. Sebab kita telah menerima dengan logik akal yang ada bahawa setiap sesuatu yang berubah mesti ada yang mengubahnya. Dia tak mungkin berubah sendiri. Contoh mudah, kalau perabot dalam surga dalam masjid ini berubah tempat situ ke sana dan sebagainya, itu mesti ada yang mengubahnya. Tak mungkin dia berubah sendiri. Itu yang diterima oleh akal yang logik. Siapa pun tak boleh terima. Kalau ada orang mendakwa bahawa dia memang berubah sendiri, tak ada sebab buat, bohong pasti. Jadi sebab itu dalam Al-Quran juga banyak tentang benda-benda berubah, nak mengingatkan kita tentang kewujudan pengubahnya, itu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini antara contoh ayat. Daripada lemah jadi kuat, dah kuat jadi lemah balik, wa syaibah, dan berubah. Yakhluqu ma yasha. Dialah Allah yang menjadikan apa yang dia mahu. Wa huwal alimul qadir, dan dia maha tahu dan maha berkuasa. Itu antara ayat yang menganjurkan kita supaya melihat apa yang berlaku, perkara yang berlaku di sekeliling kita, supaya mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ayat yang lain, dalam surah An-Nahl umpamanya, wallahu anzala minas samaa'i ma'an fa ahya bil arda ba'da mautiha inna fi dzalika laayatan liqaumin yasma'un. Dan ayat ini banyak surah Al-Baqarah, dalam surah semua banyak dalam surah Al-Quran tentang ini. Wallahu anzala minas samaa'i ma'an. Allah dialah yang menurunkan dari langit itu air, yakni hujan. Fa ahya bil arda ba'da mautiha, dan dia Allah menghidupkan dengan sebab air, bihi. Fa ahya bihi ay bil ma', dengan sebab air itu. Itu ayat ni. Ada ayat lain dia sebut terus aja, dia tak sebut dengan air. Misalnya telah menumbuhkan pokok, dialah yang menumbuhkan pokok itu, tak lagi dia bergantung pada sebab. Itu jenis ayat Al-Quran ni. Dia kadang-kadang datang dalam bentuk hakikat, kadang-kadang datang dalam bentuk zahir syariat, iaitu melalui sebab. Cuma ayat ini Allah Ta'ala datang dalam bentuk zahir. Fa ahya bihil arda, lalu dia Allah menghidupkan dengannya, dengan air yang dia turunkan.
Hujan itu al-arda, bumi, ba'da mautiha, selepas matinya. Maka sesungguhnya pada demikian itu la ayatan, benar-benar terdapat tanda, ayat bagi orang-orang yang mendengar, yang membuka telinganya untuk mendengar kebenaran itu. Jadi saya ingat itu antara beberapa ayat yang sempat dikemukakan. InsyaAllah dalam kesempatan lain InsyaAllah dah masuk lah. Dah masuk dah. Sama Raya Maaf Zahir Batin, tak lewat lagi ya, insyaAllah. Pemaafanlah sama kita insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Allahumma allimna ma jahilna wa zidna ma nasina. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah alamin.